Assalamualaikum, nama saya Wan Fatiha binti Wan Umar Baki. Nombor matric saya 10DMT21F2002. Assalamualaikum, saya Aina Syafika binti Abdul Rahim dari kelas DMT2A. Nombor matric 10DMT22F1001. Soalan, sulam bedah antara teknologi kosmetik moden. Apakah garis panduan Islam yang bertetapan dengan prinsip syariah Islam dalam mengharuskannya? Sulam bedah adalah rawatan memasukkan serum bedah asas yang disatukan dengan pigmen warna yang mengandungi pigmen warna kulit, dan rawatan ini kelihatan seperti memakai bedah asas atau foundation bergantung kepada kekerapan ulangan rawatan ini untuk ketahanan berterusan yang lebih baik. Objektif daripada e-folio ini adalah untuk mengetahui prinsip syariah dan etika Islam ketika rawatan sulam bedah. Yang pertama, pandangan Islam dengan merujuk unsur yang terdapat dalam prinsip syariah. Sulam bedah mengikut pandangan prinsip syariah adalah haram. Yang pertama ialah krim asas separa kekal berbanding tatu muka. Umum pengetahuan, rawatan ini sangat popular di negara Korea. Secara teknikalnya, rawatan ini sama seperti mentatu wajah, yang mana sebelum ini telah popular dengan sulam kening bagi mendapatkan kening yang tersusun cantik. Yang kedua, risiko jangkitan berpunca daripada darah. Ini kerana penggunaan deparment microreader berisiko berlakunya infeksi akibat salah guna seperti penggunaan jarum yang berulang kali. Hal ini dapat menyebabkan anda terdedah dengan HIV dan cross hepatitis B dan C. Kemungkinan besar anda bakal menanggung risiko ini di kemudian hari. Hal ini kerana tubuh badan kita memberi tindak balas yang berlainan bagi setiap bahan yang dimasukkan ke dalam badan. Yang ketiga, kerosakan sel, alergi serta kanser. Akhir kata, hukumnya haram bagi seseorang Muslim jika anda memakai sesuatu yang boleh menghalang air daripada melalui atau terkena pada kulit semasa berwuduk. Kedua, pandangan Islam dengan merujuk unsur yang terdapat dalam etika Islam. Pandangan Islam dengan merujuk unsur yang terdapat dalam etika Islam ialah tidak dibenarkan oleh syarak. Hal ini kerana haram jika memakai sesuatu yang boleh menghalang air melalui atau terkena pada kulit semasa berwuduk. Hal ini akan menyebabkan wuduk seseorang tidak sah. Ketiga, terangkan tiga implikasi sekiranya isu tersebut diabaikan. Implikasi sulam bedah. Yang pertama, krim asas separa kekal berbanding tatu muka. Rawatan ini sangat popular di negara Korea. Secara teknikalnya, rawatan ini sama seperti mentatu wajah yang mana sebelum ini telah popular dengan sulam kening bagi mendapatkan bentuk kening yang tersusun dan cantik. Kemudian, dengan kaedah lipting atau mentatu bibir supaya bibir kekal merah tanpa perlu olesan gincu. Yang kedua, risiko jangkitan berpunca daripada darah. Ini kerana penggunaan dermapen atau microneedle berisiko berlakunya infeksi akibat salah guna peralatan seperti penggunaan jarum berulang kali. Hal ini boleh menyebabkan anda terdedah kepada HIV dan cross contamination hepatitis B atau C. Yang ketiga, kerosakan sel, alergi serta kanser. Jangan terpedaya dengan kesan kulit yang flawless serta glowing, sedangkan kemungkinan besar anda bakal menanggung risiko ini di kemudian hari. Ini kerana tubuh badan anda memberikan tindak balas berlainan bagi setiap bahan yang dimasukkan ke dalam tubuh badan. Yang terakhir, tindak balas tubuh terhadap bahan sulam bedah. Perlu anda tahu, bahan yang digunakan menerusi kaedah sulam bedah ini akan meninggalkan pigmen di bawah lapisan kulit secara kekal dan tidak boleh dinyah keluar dan akan mencetuskan tindak balas imun. Bagaimanapun, lain pula jika anda menggunakan foundation yang biasa dioles di luar lapisan kulit kerana ianya boleh dibersihkan serta tidak akan mendatangkan kesan yang berbahaya. Antara bahan yang terkandung di dalam sulam bedah ini ialah ia mempunyai lebih daripada
40 bahan kimia yang kita sendiri tidak tahu kesan penggunaan pada jangka masa yang panjang. Kesimpulannya, sulam bedak merupakan sesuatu yang ditegah di dalam agama Islam kerana ia membawa banyak kemudaratan berbanding kebaikan. Ia juga merupakan sesuatu yang ditegah kerana mengubah ciptaan Tuhan. Namun begitu, hukumnya harus jika ia perlu dilakukan untuk tujuan perubatan.